telah mengarahkan peguam saya untuk menghantar letter of demand atau surat saman kepada Tan Sri Mohidin dan Tun Mahathir. Kedua-dua surat saman itu telah dihantar minggu lepas. Dan kalau individu itu mengatakan bahawa saya tidak menghantar, maka peguam saya, iaitu peguam Hamidi Datuk Muhammad Noor, telah menghantar surat itu melalui firma guamannya Syarul Hamidi Haziq. Dan saya minta orang itu tanya sendiri kepada kedua-dua individu itu sama ada saya membohong atau orang yang menerima LOD itu, letter of demand itu, membohong. Saya telah melakukannya. Manakala kononnya saya akan melakukan sumpah laknat di Masjid Pagoh, bahawa media sosial saya telah mengatakan bahawa itu adalah fake dan saya tidak pernah mengeluarkan sebarang tawaran atau cabaran pada orang itu untuk melaksanakan sumpah laknat itu. Tetapi saya yang meminta, kalau dia, individu itu, bercakap benar, dialah yang bersumpah laknat. Sebab saya tahu, dan kerana saya tidak pernah jumpa dengan dia untuk minta tolong, jauh lagi membawa fail-fail yang banyak supaya saya digugurkan daripada tuduhan. Saya harap orang itu berani. Berani untuk menyatakan yang benar. Dan dalam perkara ini, jangan gunakan pentas pilihan raya negeri Johor ini untuk memburukkan mana-mana individu. Kita bercakap tentang parti kita, kita bercakap tentang apa yang parti kita boleh tawarkan. Kita juga bercakap tentang apa calon-calon kita jika menang nanti boleh berikan perkhidmatan. Taktik-taktik lama saya fikir telah ditolak oleh rakyat. Dan saya harap timbullah kesedaran di kalangan kita bahawa kita adalah merupakan ahli-ahli politik profesional. Jangan gunakan kaedah lama untuk memburukkan pihak musuh. Saya yakin bosku juga akan melakukan perkara yang sama kerana beliau juga menjadi center of gravity kepada tuduhan dan fitnah serta tomah-tomah. Pariman akan diresmikan oleh Yang Pertuan Agong besok. Dan walaupun itu merupakan satu berita, yang beliau letakkan jawatan itu bukan sebagai ahli parlimen pegarang, tetapi tugas beliau sebagai timbalan speaker yang beliau telah letak jawatan dan diminta untuk menjalankan urusan persidangan. Dan saya fikir kita harus hormati hak Yang Berhormat Datuk Seri Azalina Osman Said untuk berubah demikian. Kerana saya yakin beliau ada sebab untuk melakukan tindakan demikian, kerana beliau adalah seorang ahli parlimen dan pemimpin politik yang cukup berprinsip.